Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besi-besi yang ada dekat depan saya ni milik casing terbaru dari SUP iaitu SUP ataupun SSUPD Meshroom S. Mereka minta saya main-main dengan casing ni bagi feedback dekat mereka and kalau bagus boleh kongsikan dengan audiens semua analisa. Saya dah pasang graphic card yang besar ke dalam casing ni, saya dah pasang motherboard and apa yang saya dapat simpulkan kepada anda ialah ini adalah casing yang bersaiz kecil yang paling versatile paling modular ada banyak layout yang kita boleh buat guna casing ni anda nak guna motherboard yang bersaiz ITX itu confirm boleh lah kan dan MATX boleh even untuk ATX pun tak ada masalah nanti saya tunjuk kepada anda dengan lebih detail anda bersama saya Asraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona kalau anda belum tekan butang subscribe pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia Chum. Okay guys, the best way untuk tunjuk feature dan juga potential yang ada dekat casing ni bagi saya ialah dengan tunjuk proses pemasangan hardware ke dalam dia. Jadi kita mulakan dengan processor dan juga motherboard. Untuk projek kali ni, saya pilih untuk guna Intel Core i7 12700K dan motherboard yang bersaiz ATX iaitu Biostar B660T Silver. Kalau anda beli motherboard ni, first kali anda akan dapat dia punya quick installation guide dan IOC yang ada branding silver dekat sini lepas tu ada dua biji sata cable satu yang straight and satu lagi yang L shape ada wifi adapter holder and ini dia Biostar B660T Silver LGA1700 Aesthetically, motherboard ni main dengan accent yang berwarna silver dan juga hitam even dia punya penutup soket processor tu pun dia buat plastik warna silver kot dia tak ada design yang striking more to sleek and juga neat ...okay... ini processor Intel Core i7 12700K soket LGA1700 dan cara pasang memang mudah anda just tengok lubang notch yang ada dekat atas dan juga bawah kemudian pairkan dengan notch yang ada dekat soket processor letak slowly supaya tak rosakkan pin yang ada dekat soket processor alright next step ialah pasang storage ataupun NVMe SSD which is untuk projek kali ni saya pakai Colorful CN700 cara pasang NVMe SSD ni pun senang je just buka cover SSD dekat motherboard align kaki SSD ke soket yang ada kemudian screw balik settle. Langkah seterusnya guys, kita nak pasang cooler. Dalam projek kali ni saya pilih Deepcool LT520 240 mm liquid CPU cooler. Cuma sebab kita akan pasang semua benda alah ni ke casing yang bersaiz ITX, saya just pasang mounting bracket dia dulu. Water block kemudian hari. Now, ini dia SSUPD sub meshroom S top view ni tak dapat nak tunjuk kepada anda keseluruhan casing macam mana sebab masalah kamera, masalah semua tu. Uh, but nanti time close up anda boleh tengok secara detail basically kiri kanan atas bawah depan belakang casing ni dari mesh udara boleh keluar masuk dari mana-mana sahaja ini bahagian atas sub meshroom S ada anda anda boleh nampak ada IO port ada dua USB A 3.0 and ada satu USB C port power button ada dekat belakang casing tak ada dekat atas ni cara buka panel-panel casing ni senang je guys just tarik keluar dia macam clip je Better tarik yang kiri kanan dulu Lepas tu baru atas dan juga depan Ataupun depan lepas tu atas lah Bergantung terpulang Tak ada masalah langsung Alright Salah satu benda yang best tentang Sub mushroom S ni ialah Kita boleh guna kedua-dua size power supply Anda nak guna yang SFX kecil tu pun tak ada masalah Ataupun anda nak guna yang bersaiz biasa ATX pun Okay. Basically casing ni dia dah datang dengan bracket SFX. Kalau anda nak guna power supply besar macam saya, kita cabut dulu bracket ni dan kita screw power supply macam biasa. Actually, time ni kan saya plan nak buat macam biasa. Oh. Saya pasang power supply dulu, kemudian saya pasang motherboard, lepas tu pasang liquid cooler and last kali saya pasang grafikkan. Saya dah pasang power supply, kemudian saya dah masukkan motherboard. Bila saya nak sambungkan kabel PCIe riser 4 yang sub bagi dekat casing ni, Meshroom S ni Dia tak boleh masuk Disebabkan panjang kabel tu terlampau singkat And dia tersangkut dekat power supply Apa yang saya kena buat ialah Saya cabut balik power supply Masukkan motherboard dulu Sambungkan PCIe riser uh, kabel tadi Kemudian pasang liquid cooler Last kali barulah saya screw power supply Itu flow yang bagi saya paling senang Untuk kita lengkapkan PC Menggunakan sub Meshroom S ni Dan untuk liquid cooler saya pasang dia dekat depan dekat front panel dekat sini kita boleh letak radiator yang bersaiz 240mm ataupun kalau anda nak letak dekat belakang motherboard tray dekat chest, dekat chamber satu lagi pun tak ada masalah saya guna LT520 saya letak dia dekat bahagian hadapan cuma macam saya bagi tahu kepada anda tadi kita kena letak liquid cooler ni dulu lepas tu baru kita screw power supply bila dah settle screw radiator dekat bracket dia Barulah kita pasang pasang water block and sambung semua kabel-kabel yang ada dekat motherboard dan juga casing ni. Last sekali tentang graphic card untuk projek kali ni saya pakai satu graphic card yang agak panjang dari Sapphire iaitu Sapphire Nitro Plus RX 6700 XT panjang dia dalam 310 mm. Untuk sub mesh room S ni kita boleh pasang graphic card secara dua orientasi. Yang pertama menegak macam yang saya buat ni ataupun kita boleh letak dia secara horizontal horizontal kalau grafik kat kita pendek and kalau anda pasang grafik card tu secara menegak macam yang saya buat kita kena guna L shape HDMI yang sub bagi kepada kita so ini hasil akhir pemasangan PC untuk projek kali ni guna sub mushroom S dia actually sub mushroom S ni dia datang dengan empat pilihan warna anda boleh pilih warna putih warna hitam biru ataupun hijau yang macam saya guna ni saiz casing ni memang kecil nak letak atas meja pun tak ada masalah kalau bilik anda memang mempunyai limitation in term of space saya highly recommend anda beli casing ni panjang dia dalam 247mm lebar dalam 362mm dan tinggi dalam 362mm casing ni jenis dual chamber satu bahagian untuk motherboard processor dan juga power supply dan satu lagi untuk graphic card benda yang menarik dekat Meshroom S ni ialah kita boleh guna ketiga-tiga device motherboard ATX, MATX dan juga ITX. Kalau anda nak guna motherboard yang bersaiz besar MATX ataupun ATX, layout untuk dalaman casing ni akan bertukar. Anda boleh rujuk dia punya website ataupun user guide yang dia bagi. Sama juga dengan power supply, kita boleh guna kedua-dua size power supply ATX yang biasa ataupun SFX. Tak ada masalah. Just pasang bracket SFX yang dia bagi kepada kita, you are good to go. Sebut tentang bracket ni bukan bracket PSU sahaja dibekalkan kepada user. Bracket untuk kipas atau radiator yang kita boleh letak dekat belakang motherboard tray pun ada. Lepas tu dia sebenarnya datang dengan dua variasi. Oh. Casing ni ada dua variasi. Anda boleh pilih yang standard yang tak ada PCIe 4.0 riser dan ada satu lagi yang ada PCIe 4.0 riser macam yang saya guna ni. Untuk yang ada PCIe riser ni, kabel yang dia bagi kepada kita agak agak pendek that's why kita kena pasang kabel ni ke motherboard dulu baru kita screw dia punya PSU Lepas tu dari segi kabel management walaupun casing ni dia tak ada dedicated route untuk kabel untuk kita urus kabel kan but somehow senang nak senang nak atur urus kabel dekat casing ni. Dia macam natural gitu. <laughs> sekali tentang thermal performance, actually saya tak tahu nak present macam mana kepada anda sebab saya tak adalah buat intensive test sangat ataupun saya tak ada buat comparison test macam ambil semua komponen yang sama pasang dekat satu casing lain lepas tu buat comparison antara kedua-dua casing tu. Cuma saya just boleh present kepada anda yang ideal temperature untuk processor dan juga grafik card uh, i7-2160 1700k dengan RX 6700 XT dalam casing ni 22 darjah dan juga 31 darjah. Bila saya stress guna AIDA64 dan juga Furmark, suhu akhir untuk prosesor ialah 85 darjah dan suhu akhir untuk grafikat ialah 61 darjah. But anda kena fahamlah sebab suhu prosesor dan juga grafik ni dia bukanlah bergantung sepenuhnya pada casing. Ada banyak lagi faktor luar macam thermal paste yang kita guna ataupun cooler yang kita guna. Itu pun kena take consideration. Overall, dari segi design sebenarnya tak jauh beza antara Sub Mushroom S dengan model sebelum ni yang saya review iaitu Sub Mesh -licious. Cuma yang best tentang Sub Mushroom S ni ialah dari segi versatility tu kita bukan sahaja boleh guna motherboard yang bersaiz ITX tapi kita boleh sumbat masuk motherboard yang bersaiz MATX dan juga ATX sama juga dengan power supply kita bukan sahaja boleh guna power supply yang bersaiz SFX yang kecil itu kan tapi kita boleh guna juga power supply yang bersaiz biasa yang murah boleh didapati dekat mana-mana sahaja so dari sini kita faham yang kita boleh faham kalau kita nak buat satu case satu, satu PC yang kecil senang untuk kita bawa ke mana-mana ataupun maybe kita punya space dalam itu tak besar sangat kan dan kita nak yang bajet sikit yang harga rendah sikit kita boleh beli sub mushroom S ni bukan sebab casing tu ya casing tu sebenarnya kalau jujur dengan anda dia tak murah sangat normal standard version dia 499 kalau ada PCI e 4 riser tu harga dia 699 tapi disebabkan kita boleh masukkan motherboard yang bersaiz M80X dan guna power supply bersaiz biasa tu harga dia akan jadi lebih murah compare dengan casing kecil yang hanya support ITX dan juga SFX punya power supply that's why ini antara pilihan yang bagus ada dalam pasaran kita kalau anda berminat untuk beli casing ni saya sediakan link dalam ruangan description box below itu saja dari saya terima kasih kerana menonton Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bereboh jumpa lagi